Hello dan selamat kembali. Pernah tak anda terfikir macam mana satu garisan sahaja di atas peta yang dilukis oleh orang luar boleh memecah belahkan sebuah tamadun yang gah? Hari ini kita akan rungkai kisah yang luar biasa ini. Eh, cuba bayangkan situasi ni. Anda bangun tidur satu pagi, tiba-tiba bilik tidur anda dalam satu negara, tapi dapur, eh, dapur dah jadi negara lain. Bunyi macam mustahil kan? Tapi inilah realiti pahit yang menimpa sebuah kerajaan maritim yang hebat hampir 200 tahun yang lalu. Satu peristiwa yang mengubah segalanya. Sekarang, jom kita patah balik ke masa lampau. Sebelum Eropah datang dan melakar sempadan sesuka hati, di sini pernah wujud sebuah kerajaan yang sangat berkuasa dan bersatu padu. Kita bukan bercakap tentang sebuah tempat biasa ya. Kesultanan Johor Riau ini dia ibarat jantung kepada dunia Melayu. Boleh dikatakan ia adalah pewaris kepada keagungan Kesultanan Melaka. Budaya, perdagangan, kuasa, semuanya berpusat di sini. Dan wilayah kekuasaannya, fu Memang sangat luas dari semenanjung Tanah Melayu sampailah ke sebahagian Sumatera. Paling penting, mereka mengawal laluan air paling strategik di dunia waktu itu, Selat Melaka dan Selat Singapura. Inilah yang menjadikan ia sebuah kuasa besar serantau yang disegani. Enjin ekonomi empire ini pula, Riau. Ya, yeah, Riau. Jauh sebelum nama Singapura gah seperti sekarang, Riau lah pusatnya, sebuah hak perdagangan global yang super sibuk, menghubungkan pedagang dari seluruh pelosok dunia, dari China hinggalah ke Benggala. Dan disinilah cerita kita mula berubah. Kedatangan kuasa-kuasa kolonial Eropah menandakan permulaan kepada kehancuran kerajaan yang bersatu ini. Semuanya bermula pada tahun 1819 bila Raffles tiba. Dia datang sewaktu Kesultanan sedang mengalami krisis perebutan tahta. Bagi orang lain, ini masalah. Tapi bagi Raffles, ini adalah peluang keemasan. Dari sinilah satu persatu peristiwa berlaku yang akhirnya membawa kepada pepecahan yang tragis. Jadi, taktik kolonial ni memang licik. Mereka tak serang secara terang-terangan, sebaliknya mereka masuk campur dalam krisis dalaman. Mereka angkat seorang pewaris saingan. Jadi, wujudlah dua pemerintah boneka, satu untuk British, satu lagi untuk Belanda. Akhirnya, kerajaan itu berpecah dari dalam. Petikan ni memang meremukkan hati kan? Cuba bayangkan, nasib sebuah tamadun diputuskan 10000 km jauhnya di London. Dan yang paling teruk langsung tiada suara orang tempatan dalam bilik tu. Satu pengkhianatan yang nyata. Para sejarawan ada guna istilah yang sangat mendalam untuk hal ini. Keganasan kartografi. Ia bukan sekadar melukis garisan di atas peta. Ia adalah satu tindakan ganas yang langsung tak pedulikan budaya, persaudaraan dan sejarah yang dah wujud berabad-abad lamanya. Okey, kerajaan dah terbelah dua. Apa jadi selepas itu? Apa kesannya? Ha, di sinilah kita jumpa satu ironi yang paling besar dan berpanjangan. Bahasa yang digunakan dalam kerajaan ini bukan bahasa biasa tau. Ia dikenali sebagai bahasa Melayu tinggi atau bahasa Melayu Johor Riau. Inilah bahasa standard untuk sastra, urusan istana dan komunikasi di seluruh dunia Melayu pada masa itu. Dan inilah plot twistnya, tahu tak? Kedua-dua bahasa Melayu piawai yang kita guna di Malaysia dan juga bahasa Indonesia moden sebenarnya berakar umbi dari dialek Johor Riau yang sama. Pelik kan? Kuasa penjajah yang sama memecah belahkan kerajaan tu akhirnya terpaksa menggunakan warisan budaya kerajaan tu jugalah untuk membina identiti negara jajahan mereka. Jom kita fast forward ke hari ini. Kenapa keputusan yang dibuat 200 tahun lalu ini masih lagi terasa kesannya sampai sekarang? Betul juga kan? Kenapa kita nak kisah pasal garisan yang dilukis 200 tahun lepas? Sebabnya mudah. Garisan itu bukan sekadar sejarah dalam buku teks. Garisan itu masih wujud hari ini dan ia terus membentuk kehidupan, politik dan identiti jutaan manusia di kedua-dua belah selat. Sempadan ini meninggalkan parut yang sangat nyata. Ia bukan lagi sesuatu yang abstrak. Kita bercakap tentang keluarga yang terpisah hanya kerana pasport yang berbeza. Kita bercakap tentang Riau yang dahulunya pusat ekonomi kini terpinggir dan kita bercakap tentang ikatan persaudaraan yang kini terhalang oleh pos imigrasi. Inilah harga yang masih terus dibayar sehingga ke hari ini. Ada satu peribahasa Melayu yang sangat indah dan sangat kena dengan cerita ini air dicincang tak akan putus sempadan kolonial mungkin boleh membahagikan tanah dan politik tapi ia tak akan pernah mampu memutuskan arus budaya bahasa dan pertalian darah yang mendalam jadi kita akhiri perbincangan kita dengan soalan ini untuk anda fikirkan. Kisah Johor-Riau ini adalah satu peringatan yang hebat tentang betapa rapuhnya sempadan yang direka-reka dan betapa kuatnya budaya yang dikongsi bersama yang selalunya lebih berkuasa daripada garisan di atas peta. Terima kasih kerana bersama kami.